Assalamualaikum, hai apa kabar anda semua? Bersama saya lagi Nazar bin Abdullah. Pada perkongsian kali ini saya akan kongsikan kepada anda bagaimanakah tips kita membuat alur ataupun menentukan bahagian depan pada kayu tenuki kita. Baiklah teman-teman ya, sekiranya anda ingin mengetahui apakah tips yang saya akan kongsikan kepada anda pada kali ini, pastikan anda terus mengikuti perkongsian saya ini hingga selesai. Jangan skip tuh, jangan kemana-mana. Pastikan anda terus menonton dan duduk di sana mengikuti perkongsian saya ini hingga selesai. Oke, jom kita teruskan. Baiklah teman-teman semua ya, di sini saya akan kongsikan kepada anda semua bagaimana cara kita menggunakan kayu tenuki untuk kita jadikan sebagai bahan bonsai kita. Oke, tipsnya teman, apa yang kita perlu lakukan ya sebelum kita menggunakan kayu ini, kayu tenuki ya, yang kita panggil kayu tenuki macam ni, untuk kita gabungkan dengan pokok yang kita jadikan sebagai bonsai kita. Yang pertama ataupun tips yang paling penting kita lakukan ialah teman-teman ya, pastikan kita memilih ataupun memastikan ataupun menetap ataupun menentukan dahulu di manakah muka bahagian depan untuk kayu tenuki kita ini nanti ya. Macam ni ya, kita sama-sama lihat teman-teman, bagaimanakah bahagian yang paling sesuai untuk kita jadikan bahagian hadapan untuk kayu tenuki kita ini nanti. Okey. Kita lihat sebentar ya teman, bagaimanakah sesuai untuk kita jadikan sebagai bahagian depan untuk kayu tenuki kita ini nanti. Okey. Kita lihat dari apa sudut teman apa. Okey, untuk panduan ya teman, sebelum kita menjadikan kayu tenuki ini, memilih bahagian depannya, yang paling penting kita memilih gerak kayu ni teman, gerak batang ya teman. Itu yang penting ya, gerak batang macam ni ya. Contohnya, mungkin kita akan memilih bahagian ini ya teman. Ini untuk kita jadikan sebagai bahagian depan untuk kayu tenuki kita. Kerana di sini nampak ya teman, ataupun bahagian ini ya. Ini depan ini ya teman, ini ya. Mungkin bahagian ini, kerana nampak ataupun di sini ya, kerana nampak lekukan kayu ni teman, lekukan kayu ni. Okey, mungkin begini ya. Mungkin ini depan nanti ya teman, bahagian ini ke depan. Okey, itu adalah tips ya teman. Pastikan kita menunjukkan bentuk kayu ni ya teman. Itu yang paling penting ya, bentuk kayu macam ni. Macam ni. Okey, itu yang paling penting ya teman. Alur kayu ni yang paling penting. Okey, alur kayu ni nanti. Mungkin kita akan letakkan pokok sebelah belakang ini nanti ya teman ya. Okey, mungkin kita akan buat alur kayu sebelah belakang ini nanti. Okey, kita akan buat alur kayu sebelah belakang ni untuk kita meletakkan pokok bonsai kita pada kayu tenuki ini. Okey, teman-teman, itu adalah tips bagaimana kita menggunakan kayu tenuki kita untuk kita jadikan sebagai pelengkap bahan bonsai kita. Kita memilih bentuk dan gerak dasar pada batang kayu ni. Okey, pada kayu ni ya, yang kita jadikan sebagai tenuki kayu kita. Okey, untuk bahan bonsai. Itu adalah tips teman. Pilih, tentukan gerak bahagian hadapan untuk kayu ni dulu. Macam ni kan. Okey, untuk bonsai kita memerlukan lekuk macam ni. Mungkin ni agak sesuai kita jadikan sebagai bahagian depan ya. Kerana ada lekukan batang macam ni. Terus di sini, terus ke sini. Okey. Dan ini ke sini. Nampak ya? Ini nanti mungkin mahkota akan dekat sini satu, mungkin dekat sini satu nanti. Okey, kita tepi ni ya. Itu kita letakkan kemudian nanti. Baiklah teman-teman, itu adalah tips teman bagaimanakah kita menggunakan kayu tenuki untuk jadikan sebagai penggabung bahan bonsai kita dan kita menentukan bahagian hadapan untuk kayu tenuki kita nanti. Baiklah teman-teman ya. Macam mana? Boleh tak teman-teman? Boleh faham tak? Boleh ikut tak apa yang saya kongsikan kepada anda sebentar tadi? Yang pertama, kita memilih gerak batang ni dulu ya. Gerak batang dasar ni, dasar kayu ni teman, macam ni ya. Lekuk ni ke sini ke depan ni. Nampak? Ini adalah gerak dasar ya, gerak batang dia. Okey, itu adalah ciri-ciri bonsai yang baik ya teman. Ada gerak dasar macam ni ya. Okey. Lepas tu ada ini satu ke sini. Okey. Ini adalah yang okey, semua. Nampak tak? Macam tu ya. Okey. Macam tu. Nanti kita letakkan pokok bonsai kita sebelah belakang ni. Okey, sebelah belakang ni ya. Okey, nanti kita tengoklah. Kita akan gunakan pokok bonsai yang apa ya. Okey, boleh lihat teman. Okey, baiklah teman-teman ya, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini ya, iaitu bagaimanakah cara kita memilih ataupun menentukan bahagian depan apabila kita menggunakan kayu tenuki untuk kita melengkapkan bahan bonsai kita. Baiklah teman-teman ya, saya harap dengan sedikit perkongsian daripada saya pada kali ini ya teman-teman dapat sedikit sebanyak
memberi info kepada Anda, terutamanya Anda seorang pemula ya yang meminati bahan pembonsaian, juga sama seperti saya teman-teman, dengan sedikit perkongsian di pada saya ini semoga sangat bermanfaat ya teman. Baiklah teman-teman ya, seperti biasa ya teman, sekiranya Anda merasakan perkongsian daripada saya pada kali ini bermanfaat kepada Anda semua, sila klik tombol subscribe dan tekan tombol lonceng supaya Anda menjadi orang yang pertama sekali mendapat perkongsian terbaru pada channel saya ini, yaitu channel yang berkaitan dengan alam perbonsaian ya teman. Bagi Anda tuh yang masih lagi belum subscribe ya teman, silalah subscribe ya teman, karena subscribe itu sangat mudah ya teman. Marilah kita sama-sama berkongsi kalau manfaat, insyaallah kita akan mendapat manfaatnya bersama-sama. Ingat teman-teman ya, subscribe itu sangat gratis, gampang dan sangat mudah. Oke, baiklah teman-teman ya, saya mengucapkan terima kasih kepada teman-teman semua kerana sudi mengikuti perkongsian saya pada kali ini dari mula hingga akhir ya, dan semoga bermanfaat. Dan bagi Anda yang mempunyai persoalan ataupun pertanyaan ataupun cadangan ya teman-teman, sila tulis di ruang komen ya, insyaallah saya akan menjawab pertanyaan itu. Baiklah teman-teman, cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian daripada saya pada kali ini, yaitu bagaimana tips kita memilih bahagian depan untuk kita jadikan bahan bonsai kayu tenuki. Baiklah teman-teman, seperti biasa ya teman-teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama bersalawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita sama-sama mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat, insyaallah. Amin. Jom kita sama-sama bersalawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Amin. Insyaallah teman-teman, mudah-mudahan kita sama-sama mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Baiklah teman-teman, sampai setakat ini dulu perkongsian daripada saya pada kali ini. InsyaAllah saya akan berjumpa lagi dengan dan membawakan lagi perkongsian saya akan datang. Baiklah teman-teman ya. Salam satu ubi, salam bonsai, bye-bye.